permohonan maaf daripada YB Ngeh ni sebenarnya adalah satu penghinaan kepada seluruh rakyat Malaysia sebenarnya, dan juga penghinaan kepada seluruh Tuanku Raja-Raja dan Sultan, kerana menunjukkan seolah-olah rakyat Malaysia ni bodoh sebenarnya. Kerana perlembagaan ni bukan baru semalam buat. Jadi kat sini saya rasa macam, walaupun saya pun bukan orang perundangan, tapi kita tahu hak-hak agama Islam adalah di bawah untuk perundangan, di bawah untuk umat Islam yang mentadbir. Jadi macam mana boleh bukan Islam tiba-tiba nak mencadang? Jadi di sini kita nampak beliau telah memperbodohkan seluruh rakyat Malaysia sebenarnya. Ini perkara yang tidak boleh dimaafkan.